dah pakai lama tapi tak tahu macam mana nak bersihkan. So, kalau korang nak tahu macam mana nak bersihkan, jom. Assalamualaikum, selamat datang ke channel aku. So, hari ni aku nak tunjuk bagaimana cara-cara untuk cabut semua bahagian pada helmet ni untuk dicuci. So, jom kita mulakan. So, untuk riliskan dia punya visor, korang kena tahu kat bahagian ni dia ada satu release lever untuk lepaskan visor korang. So, dengan menarik lever release ni, dia akan melepaskan kaki visor tu. So, kalau korang nak cabut visor ni, korang kena tolak visor tu sampai ke atas maksimum. Lepas tu ada release lever ni, tarik je. So, korang boleh tarik. Lepas tarik release lever tu, korang boleh tarik dia punya kaki tu. Dia ada dua kaki untuk tarik keluar. Satu depan, lepas tu satu lagi belakang. Nanti aku tunjukkan. Tarik, kena hati-hati supaya dia punya kaki tak patah. Untuk bahagian ni juga kita ada mekanisme dia, release lever juga. Cara yang sama juga, tarik je release lever dan tarik keluar. Mudah kan? So, visor ni, okey, jap tak sini jap. Okey. So, sini dia punya release lever. Sini dia punya lubang untuk kaki satu dan lubang untuk kaki dua. So, kalau korang tarik release lever tu, dia akan melonggarkan bahagian kaki visor tu. So, aku akan tunjuk cara macam mana nak cabut dia punya side padding. Dalam dia ada 3 lock button dengan 2 velcro. So, nanti aku tunjukkan. Ini dia punya lock button ada 3. Lepas tu on the side ada 2 velcro yang lekat ke dalam helmet. Okay, korang tengok cara aku cabut lepas ni. So, bahagian ni cabut, bahagian ni pula cabut. Mudah je nak cabut bahagian ni sebenarnya. Korang ikut je cara dan step aku. So, yang ni padding untuk bahagian atas kepala. So, kat sini dia ada dia punya slot-slot untuk dimasukkan dan dicabutkan. So, korang be careful lah supaya dia punya slot dan dia punya kaki tu tak patah. Sebab dia punya barang lembut dan fleksibel. So, kita tengok bahagian dalam helmet ni selepas dicabut. So, korang tengok dia punya build quality cukup tebal, cukup bagus untuk harga dia. So, lepas ni aku akan tunjuk cara nak pasang balik. So, masukkan bahagian ni dan bahagian ni, bawah ni, sini, lepas tu kat sini. Okey, macam mana nak masukkan punya visor, senang je. Tarik lever dia, masukkan kaki yang pertama tu dekat atas. Lepas tu masukkan kaki yang atas tu. Okey. So, kat sini korang nampak 2 kaki kan? So, kaki tu masuk dulu, tarik lever dia. Macam tu. Lepas tu masukkan je satu lagi kaki. Siap. Mudah kan? So, kalau korang rasa perkongsian aku ni memberi manfaat untuk korang, jangan lupa share, like dan subscribe channel aku ya. Apa-apa pun, kita jumpa lepas ni untuk video yang akan datang. Terima kasih guys. Assalamualaikum. Bye.